Peristiwa 13 Mei 1969 merupakan satu titik hitam yang tidak akan dilupakan oleh setiap rakyat di negara kita. Pertumpahan darah dan kacau bila tersebut hampir menghancurkan Malaysia. Pada tahun tersebut, Malaysia bergelut dengan ancaman komunis serta perhubungan antara kaum yang lemah. Terdapat juga unsur negatif seperti ketidakpercayaan antara kaum yang dipupuk semasa pemerintahan British. Perkara tersebut turut menjadi punca tercetusnya peristiwa 13 Mei 1969. Terdapat pelbagai unsur-unsur negatif yang menjadikan punca berlakunya kejadian 13 Mei 1969. Antaranya adalah dasar pecah dan perintah British. Pada zaman pemerintahan British, British telah mewujudkan kelompok-kelompok etnik berdasarkan kegiatan ekonomi. Ini dilakukan untuk menjaga kepentingan mereka agar tidak terjejas dengan kewujudan perpaduan kaum kerana mereka mahu mengeksploitasikan semaksima mungkin kekayaan semula jadi di Malaysia. Justeru, mereka telah menetapkan status dan peranan yang berbeza bagi setiap kaum. Seperti orang Melayu digalakkan tinggal di kampung, kaum Cina digalakkan tinggal di bandar, manakala kaum India digalakkan tinggal di estate-estate. Dasar ini telah berjaya direalisasikan dan kesannya interaksi di antara kaum-kaum menjadi terbatas hanya di pejabat dan pasar sahaja. Apabila ini berlaku, maka lahirlah perasaan prasangka antara satu kaum dengan kaum yang lain. Punca peristiwa 13 Mei 1969 yang seterusnya ialah penubuhan persatuan berasaskan kaum. Hal ini berlaku ketika perarakan Parti Gerakan yang diadakan pada 10 Mei 1969, iaitu ketika pengumuman pilihan raya umum PRU. Perarakan tersebut telah menyebabkan kesesakan lalu lintas, iaitu yang bermula dari Jalan Campbell sehingga ke Jalan L dan seterusnya ke Jalan Kampung Baru. Namun Jalan Kampung Baru merupakan penduduk yang didiami oleh orang Melayu seramai 30,000 orang. Perarakan tersebut telah menyebabkan memberi kesan kepada pihak kaum Melayu kerana orang Cina telah mengikat penyapu pada kenderaan mereka untuk menunjukkan kemenangan mereka. Rentetan daripada peristiwa perarakan Parti Gerakan tersebut ianya juga telah menyebabkan orang Melayu mengadakan perarakan balas bagi Parti UMNO. Orang Melayu telah berkumpul di Rumah Menteri Besar Selangor dan mengadakan perarakan balas pada pagi 13 Mei 1969. Perbincangan mereka telah menyamarakan lagi pergaduhan antara wakil orang Cina dan juga kaum Melayu sehingga menyebabkan rusuhan besar yang terjadi ketika itu. Punca berlakunya peristiwa 13 Mei 1969 yang ketiga ialah perbezaan agama dan kebudayaan. Setiap kaum mempunyai agama dan kebudayaan mereka tersendiri. Contohnya, kebanyakan kaum Melayu beragama Islam, manakala kaum Cina kebanyakannya beragama Buddha dan lain-lain. Masalah perpaduan ini bukannya bermula disebabkan agama lain, tetapi akibat dari sikap jahil terhadap agama-agama lain hingga banyak perkara yang dilakukan secara tidak sengaja telah menyinggung emosi penganut agama lain. Kesan positif yang dapat diambil dalam peristiwa 13 Mei ini kepada masyarakat yang pertama ialah dapat membuka minda masyarakat. Contohnya, masyarakat akan lebih berfikiran positif jika perkara ini berlaku lagi pada masa akan datang. Kesan yang kedua, peristiwa ini juga akan menyusun semula politik dalam negara kita untuk lebih saksama dan lebih adil dalam menjalankan tugas masing-masing. Kesan positif yang ketiga ialah penyeragaman sistem pendidikan. Contohnya, sistem pendidikan di Malaysia akan lebih sistematik dan lebih seksama dalam menangani setiap pendidikan atau pembelajaran. Kesan positif yang keempat adalah peningkatan dalam ekonomi rakyat.
Hal ini kerana kerajaan telah memperkenalkan dasar ekonomi baru bagi memperkasa golongan berpendapatan rendah dalam pelbagai bidang untuk merapatkan jurang ekonomi rakyat. Dan kesan positif yang terakhir adalah keterbukaan masyarakat semakin bertambah. Hal ini kerana masyarakat mula menanam sikap hormat menghormati bagi mengeratkan perpaduan bangsa. Antara kesan daripada peristiwa 13 Mei 1969 ini adalah masyarakat akan berpecah belah. Kita sebagai rakyat Malaysia hendaklah mengelakkan daripada melakukan perkara yang boleh mencetuskan pergaduhan dan pertengkaran. Hal ini kerana perpaduan melambangkan identiti negara Malaysia. Oleh itu, kita haruslah sentiasa mengelakkan melakukan fitnah, pergaduhan, pertelingkahan yang mana boleh mengakibatkan berlakunya pecah belah antara rakyat. Okay, negara Malaysia ini dibentuk daripada perpaduan antara tiga kaum iaitu Melayu, Cina dan India. Oleh itu, kita sebagai rakyat Malaysia haruslah sentiasa bangga dan sentiasa menjaga imej negara Malaysia. Hal ini kerana kita duduk di bawah satu bumbung yang bernama Malaysia, jadi kita haruslah sentiasa menjaga nama baik Malaysia supaya perpaduan negara tidak berpecah belah dan menyebabkan huru-hara. Akibat daripada peristiwa 13 Mei tahun 1969, terdapat beberapa kesan negatif terhadap negara. Antaranya, keharmonian negara tergugat. Keharmonian terhasil daripada perpaduan antara kaum di negara Malaysia dan ia juga merupakan salah satu keistimewaan di negara kita. Oleh itu, negara kita akan menjadi huru-hara dan kacau bilau jika tiada perpaduan sesama kaum di negara kita. Apabila tiada perpaduan di negara kita, ia boleh mengakibatkan rakyat mudah berpecah belah seperti yang berlaku pada peristiwa 13 Mei tahun 1969, di mana akibat daripada peristiwa ini, banyak nyawa yang tidak bersalah berkorban dan harta benda di sekeliling telah rosak. Kesimpulan yang dapat kita ambil dari peristiwa 13 Mei ialah perpaduan kaum merupakan kunci utama yang diinginkan oleh setiap negara termasuk Malaysia. Hal ini dikatakan demikian kerana perpaduan kaum yang lemah yang ada dalam sesebuah negara akan menjadikan negara itu senang dijajah oleh kuasa-kuasa besar dan kuasa-kuasa asing di luar. Berdasarkan peristiwa 13 Mei 1969, kita dapat simpulkan bahawa pentingnya rakyat untuk hidup dalam keadaan aman, bersatu padu, tolong-menolong tanpa mengira kaum, agama dan adat resam. Oleh itu, penghayatan yang penuh kepada rukun negara adalah amat penting oleh setiap individu untuk memastikan negara mereka hidup dalam keadaan aman, harmoni dan sentosa.